Wabarakatuh dan selamat sejahtera saya ucapkan. Sebelum kami membentangkan idea tentang projek kami, kami ingin menayangkan sebuah video pendek yang telah kami sediakan. Diharapkan semua dapat fokus dan mengamati video yang telah disediakan. Setelah anda melihat dan mendalami video tersebut, kami ingin memberi satu soalan. Okey, soalan dia, jika dah jawab sila angkat tangan dan jawab. Jawapan betul akan diberikan habuan. Okey, soalannya adalah berdasarkan video tadi, sebutkan satu masalah yang telah dinyatakan. Okey, sebelum itu saya ingin memperkenalkan ahli sebelah kami. Pertama, di sebelah kanan saya, Muhammad Faiz bin Samuddin. Yang belakang ini, Muhammad Hanif bin Harisham. Dan ini, Muhammad Zaki bin Masyar. Dan saya, Muhammad Ibni bin Jaidi. Mentor kami ialah Abang Alias Nasruddin dan Kak Fazlutazza binti Azami. Dan juga dibantu oleh Profesor yang kami hormati, iaitu Dr. Rizaldin bin Farmi. Angkat tangan sini. Terdapat empat masalah yang dihadapi bagi pembuat-pembuat keripik. Pertama, ketebalan pisang tidak sama selepas memotong. Kedua, suhu yang berubah apabila masak. Ketiga, masa yang diperlukan untuk membuat keripik. Keempat, tenaga yang tidak mencukupi. Objektif dia ialah menghasilkan mesin pemotong yang boleh memotong pisang dengan ketebalan yang sama. Yang kedua, menghasilkan alat yang dapat mengawal suhu minyak dengan efektif. Yang seterusnya ialah menghasilkan produk baru bagi membantu penduduk yang bermasalah untuk membuat keripik pisang dengan cepat. Keperluan reka bentuk yang kami reka, yang pertama perkakasan dia ada tujuh. Yang pertama motor, kedua pisau, ketiga tiup, keempat valve, kelima kuali, enam jaring kuali dan tujuh mikro pengawal. Bahan-bahannya ada tiga, iaitu pisang, minyak dan garam. Yang berada sistemati kami ada buat dua benda. Yang pertama motor untuk memotong pisang. Dan yang kedua, kuali untuk mengawal suhu bagi dia sentiasa sama. Okay, yang ni yang kuali, kami buat sini microcontroller. Dia bersambung dengan valve dan dia sambung dengan api. Yang ni sensor suhu, dia boleh letak kat dalam minyak. Jadi, dia sambung dengan PIC. Yang valve ni, dia sambung dengan PIC. Dia menggunakan tenaga voltan. Jadi dia dapat detect voltan, kita boleh tukar voltan kat sini, kita boleh set dan dia boleh tukar-tukar api ni. Boleh jadi kuat ataupun perlahan. Jadi buzzer dan LED dia ada tiga warna. Yang pertama hijau, kuning dan merah. Hijau apabila kami anggarkan suhu optimum minyak ni untuk memasak keripik adalah antara 160 hingga 180 darjah Celsius. Jadi apabila suhu melebihi 180 darjah Celsius, LED hijau akan menyala dan buzzer akan berbunyi, menandakan yang suhu dia telah melebihi had. So, apabila suhu dia sesuai, yang LED kuning akan menyala dan hijau akan mati. Jadi itu maknanya yang suhu dia sesuai. Yang merah ni pula, apabila api dia mati, tanda apabila dia dah selesai masak, merah tu akan menyala. Seterusnya ialah slicer, iaitu pemotong bagi pisang. Slicer ini tidak menggunakan microcontroller, dia hanya dikawal oleh motor yang terletak di dalam compartment sini. Dan cara penggunaannya ialah, pertama kita mesti masukkan pisang. Bagi satu kali penggunaan, kita boleh masukkan
maksimum. Maksimum 3 pisang sekaligus sekarang ni. Okey. So cara berfungsi ialah pertama nampak sini ada pisau kan. Nampak kan? Okey. So yang ni kalau kita menarik dari sisi taklah kita menarik depan. Benda yang tiupnya yang mengandungi pisau. Yang dimasukkan pisau dia akan bergerak ke kiri dan ke kanan. Okey. And pisau tu dia akan tu biasa graviti dia akan tarik ke bawah kan. So bila dia pusing tu dia akan terkena dekat pisau kat bawah ni and automatically dia akan terpisah. So benda ni akan mulang-ulang sampai pisang tu habis. Dalam kos dia ialah bagi automatic solid valve kau perlukan sebanyak 1 unit. Anggaran dia RM250. Makro kontroler motor sebanyak 1 unit. Harganya ialah RM75. LED 3 unit. RM20. Tube 3 unit RM60. Bagi jaring kuali dia perlu sebanyak 1 unit RM80. Kuali 1 unit RM190. WDR 270 temperature sensor yang satu unit yang barang ketiga RM300 dan buzzer satu unit RM5. Jumlah kos kami ialah RM990.